Selamat pagi kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Hari ini kita akan meneruskan renungan dan pendidikan tentang bahagialah orang yang rendah hati. Seperti yang dicatat dalam firman Tuhan dalam Alkitab bab yang kelima, ayat yang ketiga, di mana Yesus kata mengajar kepada mereka dalam ayat yang kedua, iaitu dia mula mengajar mereka. Berbahagialah orang yang sedar bahawa mereka memerlukan Allah, mereka yang menikmati pemerintahan Allah. Saudara-saudari di sini yang sedar bahawa mereka memerlukan Allah, ada terjemahan ialah rendah hati. Mari kita datang kepada Tuhan, kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami puji syukur atas karunia Tuhan yang membantu kami untuk merenungi akan firman Tuhan. Kami memerlukan Tuhan supaya kami mengetahui bagaimana kita hidup dalam limpah. Hidup dalam Kristus Yesus dengan limpah, mengikut akan firman Tuhan. Kami ingin meminta Tuhan ampun dosa kami, sebab ada kala kami tidak tahu apakah perangai, apakah pemikiran yang perlu ada. Sebab kami sentiasa dipengaruhi oleh dunia. Semoga firman-Mu mempengaruhi jiwa kami, supaya firman-Mu memberkati jiwa kami, supaya kami boleh mengikut cara dan corak hidup yang Tuhan Yesus maukan dalam kami. Oh Tuhan Bapa, kami meminta supaya Roh Kudus mendorong pembimbing kami. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari, dalam beberapa hari yang lalu, kita mulai mengenal tentang kerajaan Allah. Tentang pemerintah Tuhan dalam jiwa kita. Walaupun Yesus Kudus belum datang kali kedua, kerajaan Tuhan bulan sepenuhnya, tetapi sudahnya kerajaan Allah sudah datang sejak Kristus Yesus datang pada kali yang pertama. Kita sudah diberi posisi sebagai anak Allah. Kita sudah dikurniai oleh Roh Kudus, sudah dikurniai Roh Kudus dalam jiwa kita. Kita sudah diberkati banyak. Tapi apa yang belum ialah kita masih ada kemungkinan kekal. Kita masih belum sampai ke kerajaan sepenuhnya. Jadi kita masih ada dalam ketegangan zaman ini dan zaman akhir. Di sini kita tahu ada tegangan ini. Maka kita perlu hidup dalam kerajaan Tuhan. Bukan saja di sini pada hari akhirat, tetapi juga pada sekarang. Kita perlu mengikut firman Tuhan untuk hidup dalam kerajaan Allah. Sebab kerajaan sudah nyata di dalam jiwa kita. Dan sebagai ahli jemaat dalam kerajaan Allah, kita diminta untuk menikmati kehidupan dalam kerajaan Allah. Dan huraian sedemikian atau ajaran oleh Kristus Yesus untuk orang ramai itu adalah untuk memberitahu satu dunia, universalitas. Bukan hanya untuk sekelompok orang. Supaya kita ketahui, sekiranya kita tahu kita sendiri ada dosa, sendiri sudah begitu rosak dalam dosa, dan kita memerlukan Allah apabila kita ada pemikiran sedemikian, kita akan diberkati oleh Allah. Sebab apabila kita sedar akan keperluan kita, dan kita datang ke Tuhan, Tuhan akan berkati jiwa kita. Sentiasa orang yang sangat kaya tidak akan datang kepada Tuhan, sebab dia fikir sendiri sudah ada semua. Tetapi apabila dia sakit, apabila dia menghadapi kecabaran yang tidak boleh diselesaikan, dia mulai fikir siapa yang perlu saya cari. Ada orang yang menemui Kristus Yesus apabila dia sakit. Ada orang dia bertemu Kristus Yesus apabila ada ketinggalan ahli keluarga. Jadi saudara-saudari, ada masa Tuhan dengan kita, masa ilahi, atau kita bahasa Inggris divine moment. Sentiasa kita mentimpa sesuatu, kita akan mulai belajar untuk menjadi seorang yang berasa, yang sedar diri adalah miskin dan rohani dan rendah hati. Jadi berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah. Jadi apabila kamu berasa sendiri sangat kekurangan, sangat lemah, dan berasai sendiri adalah orang yang sangat miskin, maka kamu mungkin ada peluang memperoleh bahagia Tuhan
Sekiranya kamu terus datang kepada Tuhan, terus dan jujur di hadapan Tuhan. Berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah, kerana mereka lah yang empunya kerajaan surga. Mereka akan menikmati pemerintahan Tuhan Yesus Kudus. Kali ini dan juga esok, kita akan menggunakan bab yang ketiga dalam buku Menjadi Umat yang Bersukacita dalam kerajaan oleh Dr. Hong Heng Wong, diterbitkan oleh Tientao Publishing House Limited. Khasnya rujukan utama dalam buku 33 sampai 50. Kalau perlu, kita mungkin lanjut 1-2 hari supaya masa yang kita sama-sama menyelidik dan sama-sama merenung firman ini, mungkin kita tahap lebih kurang pada 30 minit atau dalam tidak lebihi 40 minit. Dan referensi atau rujukan tambahan yang kita akan rujuk ialah Roger L. Hart Wesley One Volume Commentary yang diedit oleh Ken Collins dan Robert W. Ward dan John Wesley Knox upon New Testament. Saudara-saudari, kita lihat dalam One Volume Commentary Wesley, di dalam buku itu, di mana Roger L. Hunt, dia berkata, khotbah dibuka dengan anugerah kerajaan. Di mana khotbah ini adalah di mana Kristus Yesus mau memberitahu anugerah Tuhan dikurniai kepada kita. Tapi kita perlu ada perangai yang betul. Seperti kita perlu ada satu perangai, satu pemahaman, kita adalah seorang yang dicipta oleh Allah dan kita berdosa, kita ada kelemahan, ada kemiskinan dan rohani di hadapan Allah. Allah adalah pencipta, adalah Tuhan yang mutlak. Kita datang kepada Tuhan dan kita serah diri kepada Tuhan dan kita akan menikmati pemerintahan Tuhan Allah dalam jiwa kita. Apabila Yesus Kudus di dalam jiwa kita, apabila kita sendiri berasai miskin, maka kita akan memperolehi berbahagia. Bahagia ini yang dikatakan makario, iaitu sukacita yang bukan dari segi material, tetapi dari segi rohani, saudara-saudara. Ucapan bahagia yang sering didengar sebagai syarat untuk memasuki ke dalam kerajaan. Saudara-saudari, apabila kita mau masuk ke kerajaan, ada orang kata tanpa syarat, 无条件. Tidak ada syarat, bahasa Cina kata 无条件. Sebenarnya, datang kepada kerajaan surga, ada syaratnya. Apa syarat? Sendiri mau masuk, sendiri tahu kita ada orang dosa, ada orang yang miskin di hadapan Allah. Di hadapan Tuhan, kita macam baju yang sudah koyak. Kita sebagai seorang yang tidak keupayaan, tidak berdaya, tetapi kita datang kepada Yesus. Oh Tuhan, ampunlah dosa kami. Ampunlah dalam kesilapannya saya buat. Saya tidak tahu apa sebenarnya jiwa ada makna. Datang kepada Kristus Yesus, Yesus Kudus, bimbing kita, ampun dosa kita, memberi kita kehidupan yang limpah bersama kita dalam setiap hari, berduduk kepada firman Tuhan, melalui membaca kita, doa, datang ke gereja, menyertai ibadah, menyertai persekutuan Kristen, dan kita diajar, kita dipimpin oleh Roh Kudus. Saudara-saudari, namun lebih baik difaham sebagai umat efektif dari anugerah Tuhan yang datang dengan kerajaan. Apabila kita datang ke kerajaan Tuhan, kita akan memperolehi satu informasi atau pengumuman daripada Tuhan yang sangat berkesan untuk bagaimana Tuhan anugerah kepada kita. Anugerah Tuhan membawa kebahagiaan, yang membawa kesukacitaan, yang dunia tidak boleh kasih. Dunia boleh kasih kita makan, minum, dan tinggal dengan selesa. Tetapi hanya dalam Kristus Yesus, dalam kesukacitaan Yesus, kita baru dapat betul-betul memuaskan jiwa kita. Saudara-saudari, apabila kita memperolehi anugerah Tuhan, itu bukan kebahagiaan nakal yang datang dari kesenangan duniawi, tetapi kebahagiaan yang mendalam. Kebahagiaan dalam sangat tenang, damai, kesejahteraan, sukacita, di mana ini adalah satu kepuasan yang mendalam yang muncul dari dikembalikan ke tujuan Allah. Jadi Wesley menyebut ucapan bahagia sebagai undangan manis untuk hidup kekudusan dan kebahagiaan. Kalau kamu hendak hidup kudus,
mau mempunyai kehidupan yang bahagia, ada satu undangan manis, yaitu datang kepada Tuhan. Dengan hati yang rendah hati, miskin dan rohani. Dengan hati yang sedih dan duka cita terhadap dosa. Lemah lembut, tidak menemput untuk diri, tetapi untuk mencari hasrat dan tujuan Tuhan. Dan kita haus akan kebenaran, lapar atas dengan kebenaran Tuhan. Dan kita juga bersedia belas kasihan, sebab kita sudah rendah hati, kita sudah miskin di hadapan Tuhan, maka kita belas kasihan terhadap orang lain. Dan kita juga akan ada satu hati yang murni, berpusat kepada Kristus Yesus, dan juga kita akan menjadi perdamai, dan kita juga rela diseksa walaupun untuk kebenaran Tuhan Yesus. Saudara, undangan manis untuk hidup kudus dan bahagia. Kepentingan perkara pertama, berkatlah mereka yang miskin dalam roh, kerana kerajaan surga dalam milik mereka. Saya sentiasa kata, manakah kerajaan Tuhan tidak dapat nampak? Sebenarnya kerajaan Tuhan maksudnya di mana tempat diperintah oleh Tuhan Yesus. Sekiranya saya diperintah oleh Tuhan Yesus, maka hati saya sukacitalah. Saya tidak suka dosa, tetapi suka kebenaran. Tidak suka merebut untuk diri, tapi untuk membantu mereka yang memerlukan. Saudara-saudari, maka kita akan mempunyai satu kebahagiaan, kesukacitaan, kepuasan yang di mana duniawi tidak dapat kasih. Saudara-saudari, ini adalah perkara pertama dalam 8 perkara dan juga permulaan bagi seluruh khotbah di bukit. Khotbah di bukit ada 3 bab. Bab 5, bab 6 dan bab 7. Ada satu ajaran Kristus Yesus, perbincangan Yesus ke Kristus, berbicara Yesus khusus kali yang pertama, sebab ada 5 kali, 5 siri. Dalam 5 siri ini, setiap siri ada banyak kandungan. Dan dalam kandungan ini, kita boleh tahu yang pertama kita perlu ada, ialah kita mesti tahu kemiskinan dan rohani. Saudara-saudari, kita lihat di mana dari kedudukannya, kita dapat lihat begitu pentingnya. Kepentingan perkara pertama, sebab miskin dalam roh dalam 8 perkara dan seluruh khotbah di bukit. Bapa gereja awal percaya bahawa perkara pertama adalah asas bagi semua perkara dan selebihnya perkara berkembang dari situ. Jadi dalam awal ajaran gereja Papa gereja maksudnya anak murid kepada rasul-rasul. Rasul-rasul adalah murid Kristus Yesus sendiri dan murid-murid oleh rasul-rasul yang dipanggil Papa gereja awal. Dia percaya kalau kita mau memperolehi perkara lain, kita mesti rendah hati dulu. Mesti berasa sedar akan kemiskinan rohani. Itu menjadi asas. Dan dari sinilah kita boleh berkembang lebih-lebih lagi. Lebih-lebih lagi. Saudara-saudari, kita lihat dalam awal ajaran Papa gereja awal, seperti answer dari kategori. Dan kata perkara pertama adalah asas dan menghasilkan semua kebajikan selebihnya. Jadi itu sangat pentinglah kalau kita sudah ada kemiskinan dan rohani, dan di sana kita boleh berkembang lagi. Menurut Essen, kehidupan individu meningkat secara beransur-ansur ke tahap surga. Ansur berdapat manusia dapat mengalami surga di bumi. Kita boleh merasai surga di bumi, maksudnya kita boleh merasai penyertaan Tuhan bersama kita. Kita akan tenang walaupun ada cabaran. Walaupun kita ada bahaya, tetapi masa kita tenang, itu macam kita sudah dalam surga. Dan bench perkara pertama adalah permulaan, dan 7 perkara berikut menggambarkan perjalanan orang baik ke surga. Orang baik ini orang benar, dibenarkan, sebab kita sudah diampuni dosa oleh Kristus Yesus. Menurut perkara-perkara ini memberikan pandangan mengenai kerajaan yang akan datang. Di mana apabila kerajaan yang akan datang, juga kita akan melihat sedemikian. Tapi dalam bumi ini sudah kita boleh mulai menikmati. Kita lihat perkara pertama dalam khotbah di bukit. Dari seluruh khotbah di bukit dikatakan berkatlah mereka yang miskin dalam roh, kerana kerajaan surga adalah milik mereka.
Ini adalah seperti satu benang merah yang membuka pintu surga dan membawa kita ke dalam segala rahmat di dalamnya. Hanya mereka yang miskin dalam roh dapat melihat berkat dari kerajaan surga. Kerana hanya mereka dapat menerima berkat datang dari surga. Seperti yang disebut dalam Yakobus 4 ayat ke-6, Tuhan mententang orang yang sombong tetapi memberi rahmat kepada orang yang rendah. Apabila kita merendah diri, kita tahu kesedar akan kehadiran diri dan kita akan diberi rahmat oleh Tuhan. Saudara-saudara, kita lihat siapakah mereka yang miskin dalam roh? Siapa? Mereka yang miskin dalam roh dalam bahasa Yunani ialah hoi tokoi tu peumati. The poor in spirit. Maksudnya dalam rohani, kita secara kita lihat kita punya kemiskinan. Kita lihat di mana sentiasa kita tidak aman. Sentiasa kita tidak ada kepastian. Sentiasa kita tahu Tuhan siapa. Sentiasa kita tahu dosa banyak. Sentiasa tidak keupaya untuk membuat sesuatu yang baik. Ini semua boleh dirujukan kepada kemiskinan dan rohani. Bukan hanya sifat material tetapi juga rohani. Saudara-saudara, apabila kita buat perbandingan Injil Lukas, Yesus berkata, berbahagialah kamu yang miskin, kerana kerajaan Allah adalah milikmu. Lukas bab 6 ayat 20. Tuhan kita menampakkan memfokuskan kepada kemiskinan material, sementara Matius mempindah fokus ini kepada kemiskinan rohani. Kedua-dua ini sebenarnya tidak bertentangan. Kalau kita miskin dalam pendaan material, mungkin kita akan ada kesedaran yang memerlukan Allah dan Tuhan akan pimpin jiwa kamu, bawa kamu dalam menikmati penyertaan Yesus kerajaan Allah. Dan ditambah lagi juga bersama dengan situasi di mana kemiskinan dorang rohani. Saudara-saudari, kita lihat kemiskinan adalah konsep penting dalam falsafat Yunani kuno. Perkataan ini sudah ada salah sebab mungkin dia punya perkataan tidak dapat diubah sesuai dalam konteks ini. Tapi perkataan yang sebagai tema itu adalah tentang kemiskinan pandangan falsafah, tentang Yunani, tentang bapa gereja awal. Kemiskinan adalah konsep penting dalam falsafah Yunani kuno, termasuk dalam karya-karya Plato, seorang ahli falsafah yang sangat terkenal. Teks-teks Sima dan Apokaliptik Yahudi kuno juga membahas konsep kemiskinan. Ini adalah karya-karya orang Yahudi. Juga berbicara tentang konsep kemiskinan. Bapa gereja awal menganggap keadaan manusia, the human condition, sebagai satu keadaan yang miskin, pembuangan dan penderitaan. Sememangnya dalam sejarah orang Israel memang sentiasa mengalami pembuangan, penderitaan dan kemiskinan. Tetapi dalam manusia situasi juga sentiasa ada miskin, buangan dan penderitaan. Setiap bangsa, setiap negara, kita ada sejarah sedemikian. Dan ada kala kita memang miskin, kita dibuang dan kita berderita. Dalam pelbagai aspek, kemiskinan dianggap sebagai mencerminkan realiti hidup manusia. Sebelum ini kita lihat begitu deritalah manusia dalam COVID-19. Banyak orang mati, banyak orang sakit. Konsep kemiskinan juga dilihat sebagai permulaan moralitas manusia. Apabila seseorang hendak buat baik, sentiasa dia mulai daripada kesedaran ketidakcukupan dan miskin sendiri. Dia akan rendahkan diri. Dia tidak lagi sombong. Orang miskin dalam perjanjian lama dan baru. Perjanjian lama orang miskin adalah mereka yang tidak mempunyai uang, tanah dan sumber daya. Itu kalau tidak uang, tidak ada tempat, tanah, tidak ada sumber daya, maksudnya kita ada orang yang miskin lah. Oleh kerana mereka tidak mempunyai kekuatan ekonomi, tidak juga mempunyai kuasa sosial dan pengaruh politik. Begitu juga pada zaman perjanjian baru, orang miskin tidak mempunyai kedudukan sosial. Mereka tidak dipandang tinggi. Dan juga tidak ada apa pengaruh dalam politik. Mereka adalah golongan yang terpinggir dalam masyarakat. Termasuk mereka yang sakit, mereka yang kurang berkeupayaan, mudah tertenda kepada pendidikan. Saudara-saudari, tetapi Tuhan memang ingin mengajar kita membantu orang yang miskin. Tidak mengharapkan kemiskinan sendiri dilihat sebagai akibat dari pengabaian moral atau kemalasan. Jadi tema ini sebenarnya ialah moral dan kemiskinan. Dia punya tema, tetapi dia punya
perkataan sudah kacau bilau, sudah tidak elok sudah. Namun tidak semua orang miskin adalah hasil dari masa murah. Jadi kalau kamu miskin, tidak semestinya sebab kamu tidak ada moral yang baik. Tidak semestinya kamu malas. Sebenarnya situasi berlainan mungkin itu wujud. Seperti orang hamba satu generasi ke satu generasi adalah hamba miskin tiap-tiap generasi sampai perubahan dalam undang-undang dan perlembagaan. Namun tidak semua orang miskin adalah hasil dari masa moral dan juga yang dipilih dan disenangi oleh Yesus dan Yahweh. Contoh dalam Ulangan 4:15 ayat 45. Yesus berkata, jika kamu ada orang miskin di kalanganmu, kamu harus melawat mereka dengan baik. Yesus Kristus dan juga dalam buku Perjanjian Lama sangat mempentingkan jemaat Tuhan menjaga orang yang miskin. Satu jenis perpuluhan dalam jemaat Yahudi ialah membeli satu kali dalam 3 tahun. Persepuluhan kamu adalah untuk menjaga orang yang miskin. Saudara-saudari, ini membeli satu kesedaran untuk kita. Kita gereja, kita sebagai jemaat Tuhan, perlu membantu mereka yang ada keperluan dari segi material dan juga rohani. Kita memuji Tuhan adakala apabila gereja mendapati seseorang yang miskin, yang tidak dapat membayar sesuatu, maka gereja bantu. Khasnya mereka yang sakit, yang tidak dapat membayar kos perubatan yang tinggi. Ahli gereja tolong. Ini sangat baik. Yesus dan orang miskin, Yesus tidak memandang rendah orang miskin, sebaliknya mereka dilindungi oleh Tuhan. Yesus tidak mengusir orang miskin tetapi menolong mereka. Perintah ialah jangan menggeraskan hati terhadap mereka. Kamu tidak boleh mengambil keuntungan daripada mereka. Jadi apabila mereka sakit, mereka yang miskin, kita perlu tidak boleh mengambil keuntungan kesempatan, tetapi perlu membantu mereka. Saudara-saudari, perjanjian baru menekan kedudukan orang miskin di hadapan Tuhan. Saudara-saudaraku yang dikasihi, dengarlah, bukanlah Tuhan telah memilih orang miskin dalam dunia ini untuk menjadikan kaya dalam iman dan mewarisi kerajaan yang dijanjikannya kepada mereka yang mengasihi. Saudara-saudari, maka kita perlu ketahui orang yang miskin mungkin akan gaya dalam iman. Tapi bukan kata Tuhan macam tidak adil kepada orang yang kaya. Tetapi orang yang miskin itu sentiasa perkah terhadap kehendak Tuhan. Orang miskin yang dipilih oleh Tuhan dan mewarisi kerajaannya. Umat Tuhan yang percaya, yang menyadari bahwa Tuhan adalah satu-satunya penghibur mereka. Kalau kamu orang yang kaya tapi kamu juga ada berkat dan juga sangat rendah hati di hadapan Tuhan, kamu juga akan diberkati dan juga akan mengambil berat tentang kerajaan Tuhan, mewarisi kerajaan Tuhan dan juga membawa lebih banyak orang kepada percaya dalam Kristus Yesus. Kekurangan material membuat mereka memiliki iman yang teguh kepada Tuhan, sebab selain Tuhan tiada apa boleh saya lakukan. Berhala untuk menerima kerajaan yang kekal Allah. Orang kaya dan ketergantungan pada Tuhan. Sebaliknya orang kaya cenderung untuk mengumpulkan harta dan tidak mengendalikan Tuhan. Paulus berkata, perintahkanlah kepada orang-orang kaya di dunia ini supaya mereka tidak tinggi hati dan jangan harap pada sesuatu yang tidak tentu seperti kekayaan, melainkan kepada Tuhan yang dalam kekayaannya memberikan kita segala sesuatu untuk dinikmati. Saudara-saudari, dari contoh-contoh ini kita dapat lihat orang miskin dalam roh melihat diri mereka yang rosak, menyedarkan bahawa mereka seperti orang miskin yang memerlukan bantuan, tidak boleh bergantung pada diri mereka untuk melalui kehidupan. Orang miskin dalam roh menyadari kekudusan diri mereka. Mereka melihat diri seperti orang miskin yang membutuhkan bantuan, yang memerlukan bantuan. Mereka tidak dapat bergantung pada diri sendiri dalam penjalan kehidupan. Mereka harus bergantung pada bantuan dari luar untuk menyelesaikan masalah miskin mereka sendiri. Mereka mesti bergantung bantuan untuk luar untuk menyelesaikan masalah kemiskinan mereka. Saudara-saudari, kedudukan orang miskin di hadapan Allah. Orang yang miskin dalam roh tahu bahawa mereka tidak memiliki apa-apa di hadapan Tuhan.
dalam kedudukan mereka di hadapan Tuhan yang suci, mereka menyadari bahawa moralitas mereka tidak cukup untuk mereka bawa kepada Tuhan. Begitu juga mereka sepenuhnya terbuka kepada Tuhan, menerima Tuhan kerajaan Tuhan dari kehidupan surgawi dan tinggal dalam tangan Tuhan yang mempegang mereka, membawa kerajaan Tuhan ke dalam kehidupan individu mereka sekarang. Dalam bahasa Paulus, mereka miskin dalam roh adalah mereka yang mengalami pemuliaan diri. Seperti yang dikatakan oleh E. Hambel juga, iman sepenuhnya menolak semua praktik penimbunan dari manusia. Faith is the most complete exclusion of human self-actualization. Apabila kita ada iman dalam Tuhan Yesus, kita tidak mau mencari penyempurnaan diri manusia sudah. Kita tahu Tuhan adalah satu-satunya yang boleh memuaskan dalam jiwa kita. Permulaan baru di hadapan Tuhan, orang miskin dalam roh memulakan permulaan yang baru di hadapan Tuhan. Mereka berkongsi berkat dari dimensi yang lain. Perspektif nilai mereka berasal dari surga, bukan dari dunia ini. Hubungan mereka dengan Tuhan mula dipindah semula. Moralitas mereka juga mula terjalin dengan permulaan baru ini. Saudara-saudari, orang miskin dalam roh adalah keadaan rohani seperti ini. Orang mendapati bahawa mereka tidak memiliki apa-apa yang boleh dibawa ke hadapan Tuhan. Mereka sedar bahawa kekayaan mereka, pencapaian mereka, semuanya ini menjadi sia-sia di hadapan Tuhan. Dengan iman mereka sepenuhnya bergantung kepada Tuhan. Orang miskin dalam roh memahami bahawa benda-benda duniawi tidak akan memberi mereka keselamatan. Mereka tahu bahawa pandangan dunia ini, benda-benda ini tidak membawa sebarang nilai. Jadi bukan mereka tidak kaya dan mereka cakap kaya tidak baik. Tetapi mereka sedar ada haknya kekayaan dan material dan dunia. Tetapi dalam Tuhan ada makna yang kekal dan abadi. Saudara-saudari kerajaan kekal Tuhan. Orang miskin dan roh melihat kerajaan kekal Tuhan sebagai satu-satunya perlindungan mereka yang abadi, yang boleh digandong untuk selama-lamanya, boleh dipercayai selama-lamanya. Wan mungkin akan hilang. Apa-apa pun tidak mungkin ada binasa, tetapi Tuhan tidak ada binasa. Tuhan akan kekal untuk selama-lamanya. Mereka miskin dalam hal-hal duniawi, tetapi kaya dalam iman, menikmati berkat seperti sukacita, ketenangan, salam, perdamaian, kesejahteraan, dan tenang dan sebagainya. Dan kita mempunyai satu kemuasan dalam rohani dan ability ataupun daya untuk mentewaskan dosa dan satu keupayaan untuk membuat sesuatu yang baik, dan kita akan memperoleh kesukacitaan. Orang-orang ini merasa aman dalam dunia yang diciptakan oleh Tuhan. Ketenangan pada Tuhan. Orang miskin dan roh tidak bergantung pada diri mereka sendiri, tetapi pencapaian mereka atau apa-apa mereka miliki, dan mereka tidak menggunakan hal-hal duniawi untuk menilai diri mereka sendiri. Mereka berdiri di hadapan pencipta mereka, mengetahui bahawa segala sesuatu dunia ini adalah sia-sia dan tidak berarti. Di hadapan Tuhan yang Maha Kuasa, mereka sedar akan kelemahan dan ketidakmampuan mereka. Di hadapan Tuhan yang suci, mereka sedar akan kekotoran mereka seperti seorang pengemis yang hina dan tidak layak. Saudara-saudari, pandangan Ulrich Ruth menunjukkan orang yang miskin dalam roh tahu bahawa di hadapan Tuhan mereka seperti seorang pengemis. Mereka merasa diri mereka tidak berdaya. Ini adalah reaksi ketika kerajaan Tuhan datang. Di hadapan Tuhan yang Maha Tinggi, manusia melihat kekurangan seperti pengemis. Pengemis, mana orang mau menjadi pengemis? Kalau kita menjadi pengemis, memang kita ada keperluan yang begitu mendesak. Ya, dalam rohani memang kita tidak dapat menyelesaikan dosa kita. Tidak boleh mencari sukacita. Maka kita macam pengemis datang kepada Tuhan. Untuk dosa kita diampuni, untuk jiwa kita diberkati, untuk rohani diperdayakan. Seperti Yesaya ketika dia melihat Tuhan di atas takhta yang tinggi, dan dia melihat kekotoran dan ketidaksempurnaan dirinya. Yesaya bab 6 ayat 1 sampai 5. Juga seperti Ayub yang melihat Tuhan selepas wahyu Tuhan kepada dia. Walaupun dia banyak siksaan, tetapi Tuhan pimpin dia untuk lihat penciptaan Tuhan dan begitu sempurna mutlak dan kebesaran Tuhan. Dan dia pada akhirnya dia menyesal dan bertobat. Saudara-saudari, surat
Dietrich Bonhoeffer. Pada 1 Desember 1943, Dietrich Bonhoeffer menulis surat kepada tunannya, Mariam Vogt Wedemayu, dari penjara. Bonhoeffer merasakan mereka akan mempunyai Christmas yang sangat baik, walaupun keadaan luaran tidak memuaskan. Dia menyatakan mereka harus percaya bahawa mereka benar-benar diberkati oleh semua hal di dunia ini. Bonhoeffer dahulu suka membeli hadiah Christmas, tetapi sekarang tidak tahu apa yang boleh dibeli lagi. Semakin dekat kepada kelahiran Kristus, semakin banyak tangan mereka kosong. Dia mengutip kata-kata yang Martin Luther sebelum meninggal dunia, sesungguhnya kita tidak melebihi daripada pengemis. Bonhoeffer menyatakan keadaan mereka adalah kemiskinan. Orang yang miskin dalam roh dapat menerima berkat. Dia mengakhiri dengan mengatakan hati mereka adalah di rumah di dunia ini. Saudara-saudara, kita tahu Bonhoeffer dia sangat cintai Tuhan, kasih Tuhan, sampai dia ditangkap sebab untuk kebenaran. Walaupun dia dibunuh pada akhirnya, tetapi dalam jiwa dia, dia kata apa? Sesungguhnya kita tidak lebih daripada pengemis. Kita adalah pengemis. Kita adalah miskin dalam roh, dan kita akan mempunyai berkat. Walaupun kita tidak ada hadiah, tidak ada material, tetapi kita tetap ada berkat. Saudara-saudari, betulkanlah nilai, pandangan nilai. Amat penting kita, kalau kita diberi berkat, kita ada orang yang bahagia, rendah hati, pertukaran nilai adalah sangat-sangatlah penting. Dan tidak bolehlah kita tidak ada pandangan nilai yang masih seperti duniawi. Sekarang, apakah masalah Kristen gereja pada hari ini adalah pandangan penilaian dalam jiwa kita duniawi. Tetapi nilai surgawi itu belum dapat menterak dalam jiwa kita. Ketenangan kerajaan Tuhan membawa perubahan dalam pandangan nilai. Perkara-perkara surgawi mengatasi perkara-perkara duniawi. Tidak pengobah. Walaupun dia akan mati, tapi dia masih sukacita, masih ada harapan. Kegembiraan manusia tidak lagi terletak pada kekayaan, penghormatan dan kekuasaan duniawi. Seperti yang dikata oleh Lukas dalam bab 6 ayat 20. Berbahagialah kamu yang miskin, kerana kerajaan Allah adalah milikmu. Ramai orang yang miskin adalah orang yang menghormati Tuhan. Mereka patuh kepada firman Tuhan. Mereka memiliki hati yang takut akan Allah, takut akan Tuhan. Jiwa mereka begitu bahagia, begitu berkat. Mereka mempunyai makario, mempunyai sukacita yang sangat-sangatlah sukacita. Walaupun mereka miskin di dunia ini, harapan orang yang miskin dalam roh terletak pada Tuhan dan kerajaan-Nya. Kesukaran di dunia membuatkan hati mereka semakin dekat dengan Tuhan, menghargai perkara yang berasal dari Tuhan. Ini adalah harta mereka yang sebenar. Orang yang miskin dalam roh mengalami perubahan besar dalam pandangan nilai mereka. Mereka tidak lagi dipenuhi dengan perkara suniawi, tidak lagi mencari kemuliaan, tetapi melihat segala sesuatu sebagai kosong dan tidak bermakna. Seperti seorang pendeta yang dipanggil Reverend Xiao Zhao. Dia kata, semua perkara kalau Yesus kutus bukan dalam pertama, apa yang kamu adalah kosong. Kosong. Ada rumah kosong, ada wang kosong, ada kuasa kosong, ada degree atau pendidikan yang tinggi kosong. Kalau Kristus Yesus berjadi pertama, semua kosong, ada mana? Tetapi kalau Yesus di belakang, semuanya kosong. Jadi kalau kita menyembah semua kepada Tuhan, Tuhan akan memberkati menjadi makna yang abadi. Saudara-saudari, pandangan nilai baru. Orang-orang miskin dalam roh melihat diri mereka telanjang dan tidak memiliki apa-apa di hadapan Tuhan. Mereka akan memiliki kebahagiaan yang besar di surga kerana mengkosongkan diri dari pencapaian duniawi. Melepaskan keinginan dan kenikmatan duniawi, menerima rahmat dari syurga. Mereka menjadi asas yang indah pada kehidupan baru mereka. Mereka menikmati nilai-nilai dan kehidupan baru yang berasal dari surga. Pandangan nilai baru ini mereka berasal daripada Tuhan. Saudara-saudari, kebebasan dari kepemilikan. Orang yang miskin dan roh tidak mempegang harta duniawi sebagai sumber kegembiraan mereka. Mereka menikmati kebebasan dari memiliki,
di hadapan Tuhan, mereka tahu bahwa mereka tidak memiliki apa-apa. Dalam moralitas, mereka menganggap diri mereka sebagai gagal. Mereka tidak menganggap kekayaan sebagai kemuliaan dan pencapaian sebagai kehormatan. Mereka tidak terikat kepada harta dunia. Semua Tuhan memberkati kita dalam perjalanan kita lebih memahami firman Tuhan. Kita tahu kita perlu bebas diri dari kemilikan. Kita hanya sebagai seorang pepegang amanah. Jadi kita perlu tahu kita ada wang bukan untuk nikmati sendiri, tetapi untuk kehidupan kita supaya kita lanjutkan kehidupan dan menjadi berkat untuk lebih banyak orang. Jadi saudara-saudari, kita ingatlah Yesus Kristus kata beranjak. Berbahagialah orang yang sedar bahwa mereka memerlukan Allah, mereka yang menikmati, mereka lah yang menikmati pemerintahan Allah. Mereka bantang nilai duniawi kosong, tetapi mereka pantang surgawi agama. Semoga Tuhan memberkati kamu dan saya. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan Bapa di surga, kami puji syukur atas karunia Tuhan yang pimpin kami dalam pemikiran, dalam renungan dan pendidikan firman. Semua Tuhan memberkati kami supaya lebih dalam lagi faham akan kehendak Tuhan dalam Kristus Yesus. Bantulah kami dalam pendidikan, bukan senang, ada kala mungkin mengantuk, mungkin tidak faham, tetapi ada kesabaran untuk meneruskan. Tuhan juga mempunyai hamba-Mu yang tidak berkelakar, mempunyai hikmat untuk mempimpin jemaah saudara-saudari untuk melanjutkan perjalanan pendidikan firman-Mu, menjadi seorang yang betul-betul ikut Kristus Yesus dengan hikmat, dengan pemahaman firman Tuhan bukan nipis tetapi dalam. Menjadi seorang pengikut Yesus yang ada kasih terhadap Tuhan dan orang sekeliling kita. Kami, dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Semoga Tuhan memberkati kamu dan saya. Mari kita jumpa hari esok. Amin.